cakap, "Hai, apa khabar semua? Sehat? Okey, hari ini saya nak buat satu manisan tradisional India, sushi yam ataupun manisan daripada kadala parpu ah. Okey, jom kita tengok bahan-bahan dan cara membuatnya." Okey, untuk membuat sushi yam, saya ambil 1 cup kadala parpu ah. Okey, saya nak rendam 30 minit ah. Okey, kita rendam 30 minit, lepas tu kita rebus dia lebih kurang 90% ah. Okey, kadala parpu ni Aida rendam 30 minit, lepas tu saya dah rebus 90% masak ah. Kalau kita picit macam ni, dia boleh hancur macam ni. Okey. Dia kena kerat sikit ya, tak boleh lembut dah. Sekarang ini orang India panggil mata ah. Semua rumah orang India mesti ada benda ni sebab kita nak hancurkan sayur atau dal ah. Okey, sekarang saya nak hancurkan dal ni ya. Okey, kita ketuk-ketuk macam ni. Kita hancurkan dia dulu ah, baru kita masukkan bahan-bahan lain ah. Okey, Aida tumbuk. Okey, Aida hancur jadi halus ah. Okey. Biji dia ada sikit-sikit ah, kasar tapi tak apa. Okey. Aida buat, Aida tumbuk dia bagi halus ah. Sekarang kita campurkan bahan-bahan ah. Okey. 4 sudu makan gula perang ah. 1/2 cawan kelapa parut. 1 cubit serbuk buah pelaga. Garam secukup ah. Sekarang kita gaul sebati ya. Okey, dah gaul sebati, sekarang kita buat berbola kecil lah. Okey. Kita susun ah. Okey. Semua kita buat cara yang sama. Kita buat satu berbola kecil lah. Lepas tu kita start goreng ah. Manisan ni memang sedap lah kawan-kawan makan. Dia lain dari lain lah. Tapi dekat India memang popular lah. Setiap rumah pasti diorang akan buat. Kalau ada perayaan apa-apa pasti diorang akan buat. Memang sedap makan lah. Saya harap kawan-kawan cuba lah. Dan bagi komen di inbox saya. Dalam masakan saya, kalau kawan-kawan nak tahu apa-apa, kawan-kawan boleh komen di inbox saya. Saya akan balas lah, komen kawan-kawan lah. Kita buat cara sama. Okay, kita ulikan semua. Okay, semua Aida siap membuat berbola kecil lah. Okay, sekarang kita sediakan tepung untuk menggoreng lah. Okey, I masukkan tepung 1/2 cawan ah. Sedikit garam. 1/2 sudu makan gula. Sedikit serbuk kunyit dah. Kita tuangkan sedikit air ah. Okey, kita kacau sebati ya. Kita jadikan satu paste yang lembut dah. Masa tambah air ni, kawan-kawan agak-agak ah. Okey, dia kena jadi lebih kurang macam pancuan tepung goreng pisang ah. Okey. Dia tak boleh cair sangat, tak boleh pekat sangat. Okey, pancuan dia kena macam ni ya. Tak boleh cair sangat ah, nanti dia tak salup dalam kita punya manisan ah. Okey, dia kena macam ni lebih kurang ah. Tepung ni kita kena sediakan lebih kurang tepung goreng pisang ah. Sekarang kita start menggoreng ah. Okey, dalam kuali saya masukkan minyak yang secukup ah. Okey, minyak pun dah panas. Sekarang kita start menggoreng ah. Kita celup dalam tepung. Okey.
Okey, kita goreng sampai kekuningan ah. Okey, sebelah tu dah masak ah. Saya sudah kalikan ah. Okey, lagi sebelah tu kita bagi masak lagi ya. Kita buat ni lebih kurang macam kuih kacang hijau ah. Tapi ini susu yam ah, dibuat daripada kadala parupu ah. Okey, kita bagi betul-betul masak, lepas tu kita angkat. Okey, dia dah masak ah. Dua-dua belah pun dia dah masak. Okey, sekarang kita angkat dah. Semua kita goreng cara yang sama. Kita goreng lagi yang okey, kawan-kawan, sushi yam ataupun manisan yang dibuat daripada kadala parupu dah siap ah. Saya harap kawan-kawan cuba dan bagi komen di inbox saya. Selamat mencuba kawan-kawan. Bye.